Assalamualaikum, salam Malaysia Madani Kanta 744. Dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen SNC. Malaysia tidak berminat untuk menyebelahi barat yang menentang Rusia. Ini memandangkan negara itu mengekalkan hubungan baik dengan semua pihak. Perdana Menteri berkata, Kuala Lumpur memilih untuk tidak berpihak kepada mana-mana kuasa kerana tidak mahu merumitkan lagi isu. Perdana Menteri turut mengecam dasar negara barat terhadap konflik Palestin-Israel, menyifatkannya sebagai tidak bermoral dan hipokrit. Keadaan itu berbeza dengan pendekatan mereka terhadap krisis Ukraine. Mengulas tindakan barat di Ukraine dan Gaza, beliau berkata, keengganan mereka untuk mengikut prinsip penyelesaian konflik secara aman mengejutkan. 2.5 bilion ringgit daripada 4.5 bilion ringgit perbelanjaan periklanan tahunan disalurkan terus ke platform media sosial. Menteri Komunikasi berkata, ia memberi kesan kepada organisasi media sehingga menyebabkan pengurangan tenaga kerja. Kerajaan bagaimanapun tidak mempunyai rancangan untuk campur tangan. Fahmi turut memberi jaminan kerajaan tidak berhasrat menyekat perkongsian melalui audio siar atau podcast di negara ini. Bagaimanapun, tindakan tegas akan dikenakan jika ada pihak yang berkongsi kandungan tidak sewajarnya. Melihat kepada kualiti audio siar tempatan, beliau optimis ia bukan sekadar sumber maklumat, malah sebagai alat pembentukan masyarakat yang positif. Mekanisme dalam talian berpusat yang menggabungkan usaha pelbagai agensi perlu diwujudkan. Langkah itu bagi meningkatkan pendekatan Malaysia terhadap keselamatan data siber dan perlindungan data pribadi. Menteri Digital menekankan cabaran sistem semasa dan proses siasatan memerlukan masa dan penampilan fizikal yang ketara untuk memfailkan aduan serta menjalankan siasatan dalam sesuatu kes. Keperluan memiliki sijil halal bagi meyakinkan orang ramai premis tersebut telah melalui audit menyeluruh JAKIM. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama menjelaskan semua pihak boleh mengakui mereka menggunakan bahan yang mengikut standar halal, tetapi perlu ada pihak berkuasa yang mengesahkan produk berkenaan halal. Seorang pemandu bas sekolah di Rehman hingga 11 September ini. Ia bagi bantu siasatan berhubung kes memuat naik video dan menyiarkan gambar kanak-kanak yang dibawa ke akaun media sosialnya. Perintah Rehman dikeluarkan Majistret Batu Pahat. Sebelum ini, Ketua Polis Johor memaklumkan suspek 24 tahun yang dikenali sebagai Abang Bas di media sosial ditahan di Simpang Renggam, Kluang. Berhubung kes itu juga, MCMC memberi kerjasama kepada polis. Menteri Komunikasi menjelaskan MCMC sebagai agensi teknikal juga telah berhubung dengan TikTok bagi melakukan pemeliharaan data untuk pastikan sebarang maklumat diperlukan oleh polis diperoleh segera. Dalam perkembangan sama, RUU Keselamatan Dalam Talian yang dijangka dibentang bersifat menyeluruh dan mengambil kira jenayah siber yang mungkin berlaku termasuk melibatkan kanak-kanak. Menteri di JPM, Undang-Undang dan Reformasi Institusi berkata penggunaan wajah video kanak-kanak tanpa kebenaran ibu bapa dikhuatiri menjadi mangsa penggunaan AI sekaligus menjadi sasaran pedofil. Sementara itu, Kementerian Pendidikan bersedia menawarkan sesi kaunseling kepada murid-murid yang menjadi mangsa rakaman video berkenaan. Timbalan Menteri Pendidikan Wong Kah Wah berkata, perkara itu akan diuruskan Jabatan Pendidikan Negeri dan unit berkaitan bagi membantu mangsa sekiranya mengalami trauma. 62 kes keracunan makanan dilaporkan membabitkan pelajar MRSM Taiping. Menurut Exco Kerajaan Negeri Perak, siasatan awal mendapati kesemua pelajar tersebut mempunyai sejarah makan di Dewan Selera MRSM berkenaan. 30 pelajar diberi rawatan sebagai pesakit luar. 3 kes dikesan dan dirawat semasa aktiviti pengesanan kes aktif ACD. Manakala 29 pelajar tidak menerima rawatan kerana bergejala ringan. Suruhanjaya Security SC beri amaran taktik penipuan pelaburan baharu yang menggunakan memorandum maklumat IM palsu. Syarikat terlibat memperdaya orang ramai dengan mengatakan IM tersebut telah diserah dan mendapat pengesahan SC. Orang ramai disaran buat semakan bagi sebarang tawaran pelaburan menerusi pautan SC Investment Checker.
Taktik penipuan melalui telefon yang menawarkan diskaun pembayaran bil TNB tidak wujud. Sehubungan itu, orang ramai dinasihat waspada taktik baharu penipuan terbabit. 7 kes menggunakan modus operandi sama sedang disiasat polis libatkan nilai kerugian lebih RM200,000. Proses pemulangan semula wang yang berjaya disekat dalam kes penipuan secara dalam talian hanya boleh dilakukan pegawai penyiasat. Pengarah JSJK Bukit Aman mengingatkan orang ramai tiada jalan pintas untuk proses berkenaan. Ia mengambil masa lama antara 3 hingga 6 bulan untuk diselesaikan. Seorang penjenayah warga Afrika ditembak mati selepas berbalas tembakan dengan polis di menara KLH Puchong Jaya. Suspek dipercayai ahli kumpulan penjenayah warga Afrika yang ditembak mati di Bandar Sanwe 20 Ogos lalu. Maklumat mengenai suspek diperoleh selepas laporan samun babitkan warga Jepun pada 25 Ogos. Kumpulan penjenayah tersebut menjalankan kegiatan memperdaya mangsa menerusi urus niaga palsu. 3 individu dipercayai dalang utama sindiket ejen haram ditahan. Ketua Pengarah Immigration berkata sindiket tumpas dalam operasi khas sekitar Putrajaya, Puchong, Kelana Jaya dan Sungai Besi. Turut ditahan 4 warga asing. Lebih 200 pasport pelbagai negara dirampas dan 4 kenderaan disita. 228 warga asing ditahan dalam operasi bersepadu di sebuah agensi pekerjaan di Kulim. Mereka dipercayai menggunakan perkhidmatan agensi tersebut untuk menukar majikan secara tidak sah. Pengarah Immigration Kedah berkata kesemua ditahan terdiri daripada 222 lelaki warga Bangladesh, 3 lelaki dan 2 wanita warga China serta seorang lelaki warga India. DBKL beri jaminan keseluruhan kawasan di Jalan Masjid India selamat dikunjungi dan tiada gerai atau bangunan yang diarah untuk menutup operasi. Datuk Bandar Kuala Lumpur memaklumkan ketika ini kawasan yang ditutup dengan penghadang hanya melibatkan laluan sepanjang kira-kira 200 meter dari Wisma Yakin ke Pondok Polis. Siasatan yang dijalankan terhadap YTL Communications yang berhad YTL membabitkan tender perkhidmatan satu base Starinet berdasarkan maklumat yang diperoleh menerusi laporan jawatankuasa siasatan tadbir urus perolehan dan kewangan kerajaan dan laporan PAC. SPRM memaklumkan dua laporan itu mendedahkan beberapa kelemahan seperti aspek capaian liputan jalur lebar yang rendah, kelemahan teknologi infrastruktur, lokasi sekolah serta capaian jalur lebar yang tidak menyeluruh. PDRM masih menunggu perkembangan daripada pihak berkuasa Filipina berhubung penahanan 7 rakyat Malaysia yang disyaki memasuki perairan negara itu secara haram Ahad lalu. Pesuruhjaya Polis Sabah bagaimanapun berkata, pihaknya akan menghormati sebarang keputusan daripada pihak berkuasa negara itu. Disyaki dera kanak-kanak berusia 3 dan 1 tahun di sebuah taska. Dua pengasuh ditahan bagi membantu siasatan. Ketua Polis Daerah Besut memberitahu suspek berusia 26 dan 50 tahun itu ditahan petang semalam susulan laporan polis dibuat ibu mangsa Khamis lalu. Kedua-dua suspek akan dibawa ke Mahkamah Majistret Besut untuk permohonan reman hari ini. Kebocoran tonggas dipercayai punca rumah di Jalan Assumption Butterworth terbakar pagi Khamis lalu hingga mengorbankan satu nyawa. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Utara ketika mengesahkan perkara itu berkata, dalam kejadian pada pukul 1.30 pagi itu, mangsa Liu Hong Kui, 55 tahun, ditemui rentung di dalam bilik tidurnya. Kes diklasifikasikan sebagai kematian mengejut. Jualan hampir RM1.03 juta direkodkan LPP Terengganu menerusi program jualan agro madani dari 1 Januari hingga kini. Rekod jualan pelbagai hasil agro makanan itu melibatkan 21 lokasi di seluruh negeri berkenaan. Pengarah LPP Terengganu berkata, angka tersebut meningkat berbanding RM412,000 yang direkodkan dari Mei hingga Disember tahun lalu. Persidangan Inisiatif Penyelidikan Kesihatan Mulut Nasional ketiga, NOHRI, platform penting untuk memperkasakan perkhidmatan kesihatan pergigian. Ini melalui penyelidikan dan pendekatan inovatif berdasarkan data. KKM memaklumkan penemuan daripada Kajian Kesihatan dan Morbiditi Kebangsaan 2023 menunjukkan hanya 25.7% rakyat telah menerima rawatan pergigian tahun lepas.
Maybank Investment Bank kekalkan ramalan OPR terus berada pada paras 3% sehingga akhir 2025. Menerusi nota penyelidikan, ia menjelaskan pengumuman terkini OPR memberi gambaran kadar inflasi akan kekal stabil dan tidak melepasi kadar 3% sepanjang tahun ini. My Digital Corp dan Bursa Malaysia jalin kerjasama yang bagi memperkasa syarikat awam tersenarai untuk capai matlamat alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG melalui penggunaan teknologi digital. Jelas Menteri Digital menerusi kolaborasi itu, kedua-dua pihak akan teroka pelbagai inisiatif termasuk pertukaran amalan terbaik dan penganjuran cabaran inovasi ESG Center for IR Malaysia. Laporan kajian mengenai impak AI, pendigitalan dan ekonomi hijau terhadap tenaga dan pasaran kerja di Malaysia siap hujung bulan ini. Jelas Menteri Sumber Manusia, laporan berkenaan bakal jadi panduan dalam mendepani cabaran ekonomi sekaligus persediaan memberi latihan kepada pekerja-pekerja di sektor terkesan. 2,063 penghuni penjara berjaya mendapat tawaran pekerjaan setakat 16 Ogos lalu. Menerusi portal My Future Jobs, kejayaan dicapai ketika penghuni masih menjalani baki hukuman dengan menduduki sesi temuduga. Tawaran kerja kepada penghuni penjara merupakan sinergi bersama Jabatan Penjara dengan pelaksanaan sesi temuduga melibatkan lebih 250 majikan. Malaysia Airlines bakal tawarkan penerbangan terus ke lapangan terbang Charles de Gaulle Paris bermula 22 Mac 2025. MAG memaklumkan perkhidmatan itu akan mengendalikan 4 penerbangan mingguan. Laluan Paris yang mewakili destinasi ke-68 Malaysia Airlines akan menggunakan pesawat A350-900. Malaysia Aviation Group MAG giat laksana pelan penyelenggaraan komprehensif dan kekal fokus dalam tangani cabaran operasi. Pengarah urusan kumpulan menyatakan operasi syarikat menunjukkan tanda-tanda pemulihan berdasarkan prestasi tepat masa yang meningkat kepada 90% dalam tempoh beberapa hari lepas. MAG juga turut bekerjasama dengan rakan kongsi bagi meningkatkan angka jurutera mahir. Mahkamah Agung Belanda tolak rayuan yang difailkan oleh pihak Sulu. Ini sekaligus memutuskan kemenangan memihak kepada Malaysia. Keputusan itu juga mengesahkan keputusan Mahkamah Rayuan di Hague pada 27 Jun 2023. Kemenangan berkenaan adalah pencapaian penting bagi Malaysia dalam memastikan kedaulatan dan hak negara terjamin di peringkat undang-undang antarabangsa. Israel dan Hamas digesa untuk memuktamadkan segera gencatan senjata di Gaza. Ini mengambil kira penilaian Amerika Syarikat yang menunjukkan proses perjanjian itu telah mencapai 90% persetujuan. Sebelum ini, Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu menolak kenyataan bahawa perjanjian itu hampir dicapai. Sementara itu, Duta Besar Jerman ke Mesir gesa pembukaan semula lintasan sepadan Rafah semasa lawatannya ke kawasan itu. Tegas Jürgen Scholz, penutupannya hanya akan meningkatkan penderitaan rakyat Palestin. Beliau turut beri jaminan kerajaan Jerman akan melakukan segala-galanya melalui saluran dan cara diplomatik ke arah pembukaan semula lintasan Rafah. Sementara itu, angka kematian rakyat Palestin di Gaza meningkat kepada 40,878 orang. Dalam tempoh 24 jam lalu, 17 orang lagi terbunuh akibat serangan drone Israel. Pihak berkuasa kesihatan Gaza dalam satu kenyataan memaklumkan 94,454 orang cedera sepanjang konflik yang berlarutan sejak 7 Oktober tahun lepas. Sekurang-kurangnya 17 murid maut akibat kebakaran di sebuah asrama sekolah di Kenya. 16 lagi pelajar dibawa ke hospital akibat kecederaan serius. Insiden berlaku pada waktu tengah malam ketika semua penghuni sedang tidur. Pihak berkuasa tidak tolak kemungkinan lebih banyak mayat akan ditemui. Punca kebakaran masih disiasat. Seorang remaja lelaki 14 tahun dan bapanya didakwa atas pertuduhan membunuh. Ia melibatkan kes 4 mangsa ditembak mati di sebuah sekolah di Georgia, Amerika Syarikat. 9 lagi mangsa yang kebanyakannya adalah kanak-kanak mengalami kecederaan dalam serangan itu. Sekian Kanta 744 Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Saya Nurul Zahira Razi. Assalamualaikum.